Tiga cara untuk mengecilkan peha yang bergeser tanpa bersenam. Jom saya explain satu persatu. Nombor satu, banyakkan pergerakan. Instead of gunakan escalator ataupun gunakan lift, naik turun tangga. Instead of kita parking dekat dengan tempat yang kita nak pergi tu, parking jauh sikit supaya kita boleh berjalan dengan lebih jauh. Nombor dua, lebihkan makanan berprotein tinggi dan kurangkan makanan berkarbohidrat, especially makanan yang rendah fiber dan tinggi GI dia. Kalau tak pasti makanan berprotein, makanan ber-GI rendah dan makanan berfiber tinggi tu apa, Google je. Nombor tiga, be in calorie deficit. Apabila anda berada dalam calorie deficit, anda akan membakar lemak di seluruh tubuh badan. Tak setakat di peha saja, malah di perut, di pinggang dan sebagainya. Calorie deficit, kalau anda tak buat, walaupun anda cuba macam-macam cara sekalipun, belum tentu lagi anda akan berjaya. Sebab tu saya keep on share berkenaan dengan calorie deficit dalam TikTok saya, supaya anda boleh faham macam mana anda boleh dapat kecilkan tubuh badan tanpa perlu buat aktiviti yang bukan-bukan. That's why anda kena follow saya, sebab ada banyak lagi tips. Like video ni serta share sekiranya bermanfaat.